Pew!
Pew! Pew! Pew! Pew! Pew! Pew! Pew! Pew! Pew! Pew! Pew! Pew! Pew! Pew! Pew! Pew! Pew! Pew! Pew! Pew! Pew! Pew! Pew! Pew! Pew! Pew! Pew! Pew! Pew! Pew! Pew! Pew! Pew! Pew! Pew! Pew! Pew! Pew! Pew! Pew! Pew! Pew! Pew! Pew! Pew! Pew! Pew! Pew! Pew! Pew! Pew! Pew! Pew! Pew! Pew! Pew! Pew! Pew! Pew! Pew! Pew! Pew! Pew! Pew! Pew! Pew! Pew! Pew! Pew! Pew! Pew! Pew! Pew! Pew! Pew! Pew! Pew! Pew! Pew! Pew! Pew! Pew! Pew! Pew! Pew! Pew! Pew! Pew! Pew! Pew! Pew! Pew! Pew! Pew! P